Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berita Al-Hijrah 28 Syakban 31 Mac bersama saya Nazira Syaringat dan berikut tajuk utama malam ini. Edar dan tanam ganja Yasin berdepan hukuman gantung. Juga kota haji tahun ini mungkin kekal. Penyanyi nasyid dan komposer Muhammad Yasin Sulaiman didakwa di Mahkamah Magistrat Petaling Jaya atas tuduhan mengedar ganja di kediamannya minggu lalu. Jika sabit kesalahan, Yasin 47 tahun berdepan hukuman gantung. Kesalahan itu dilakukan di sebuah unit kondominium di Persiaran Surian Damansara Indah Resort Home 5.30 petang 24 Mac lalu. Tertuduh didakwa mengikut Seksyen 39B Kurungan 1 Kurungan A Akta Darah Berbahaya 1952 dan boleh dihukum mengikut Seksyen 39B Kurungan 2 Akta Sama yang memperuntukkan hukuman penjara seumur hidup atau gantung sampai mati atau maksimum 15 sebatan. Tiada pengakuan direkodkan daripada tertuduh kerana kes itu di bawah bidang kuasa Mahkamah Tinggi. Sementara itu, Yasin mengaku tidak bersalah bagi satu lagi pertuduhan di Mahkamah Session. Tertuduh didakwa menanam 17 pokok ganja dalam pasu plastik berisi tanah merah di lokasi, waktu dan tarikh sama. Bagi kedua-dua prosiding itu, Mahkamah tidak membenarkan jaminan terhadap Yasin dan menetapkan 18 Mei ini untuk sebutan semula kes. Seorang juruterbang pelatih wanita cedera selepas pesawat yang dikendalikannya tergelincir semasa melakukan pendaratan di lapangan terbang antarabangsa Langkawi LTAL. Dalam kejadian 8.10 malam itu, bangsa 28 tahun mengendalikan pesawat jenis Diamond 14 mengalami kecederaan ringan pada bahagian pinggang dan lutut kedua-dua belah kaki. Pengarah Jabatan Bomba dan Penyelamat JPPM Kedah Sayani Saidun berkata 13 pegawai dan anggota bersama 4 jentera dan unit bantuan perkhidmatan kecemasan EMRS dikejarkan ke lokasi. Pihaknya mendapati sebuah pesawat latihan tergelincir landasan ketika melakukan pendaratan. Mangsa dikeluarkan oleh anggota perkhidmatan bomba dan menyelamat lapangan terbang AFRS sejurus ketibaan pasukan bomba dari Balai Bomba dan Penyelamat BBP Langkawi. Mangsa dihantar ke Hospital Sultanah Maliha untuk rawatan lanjut. 60,000 kilogram tepung gandum yang disorok di sebuah stor di Bukit Kayu Hitam dirampas. Kegiatan tersebut dibongkar anggota dan pegawai Kementerian Perdagangan Dalam Negeri dan Hal Ehwal Pengguna Kupang Pasu 11 pagi tadi. Pengarahnya Raymond Vrak berkata stor penyimpanan ini tidak mempunyai lesen untuk menyimpan tepung gandum. Seorang lelaki tempatan berusia lingkungan 40-an dipercayai penjaga stor ditahan. Gudang ini dipercayai dijadikan tempat transit sebelum tepung gandum itu diseludup keluar ke Thailand. Keseluruhan tepung gandum yang dirampas bernilai RM132,000. Beliau berkata pihaknya masih menjalankan siasatan lanjut berhubung kejadian itu untuk mendapatkan dokumen stor itu untuk tindakan lanjut. Raymond berkata harga subsidi bagi 1 kilogram tepung gandum bernilai RM1.35, manakala harga bukan subsidi pula RM2.20 sekilo. Bekalan tepung gandum ini dipercayai dari sebuah syarikat pemborong di Pulau Pinang, manakala kilang pengeluarnya di Ipoh Perak. Yang kita dapat tahu apa dia diambil daripada Ipoh, ditempatkan di gudang tu. Lain-lain aktiviti selepas tu kita perlu siasat berdasarkan dokumen. Kita perlu siasat, kita boleh semak balik dalam kita punya rekod di KPDN adakah dia punya kelulusan untuk ekspor. Raymond berkata pihaknya akan menyiasat termasuk memeriksa rekod transaksi perniagaannya sama ada untuk penggunaan tempatan atau aktiviti lain. Kes ini akan disiasat mengikut Akta Kawalan Bekalan 1961 yang mana jika sabit kesalahan boleh didenda tidak lebih RM1,000,000 atau penjara 3 tahun atau kedua-duanya sekali. Kota Haji Jemaah Malaysia berkemungkinan besar tidak akan ditambah tahun ini ekoran kekangan prasarana dan keperluan-keperluan lain yang dihadapi oleh Arab Saudi. Menteri di Jabatan Perdana Menteri Hal Ehwal Agama Dato' Idris Ahmad berkata, beliau dimaklumkan mengenai perkara itu dalam pertemuan dan mesyuarat bersama Menteri Haji ketika lawatan kerja ke negara itu baru-baru ini. Dan baru ini pun memang kita antara permintaan kita, kita minta supaya dapat ditingkatkan. Tapi mereka juga mempunyai constraint, antaranya ialah masalah
penginapan hotel-hotel di sana masih lagi banyak lagi yang tidak buka. Jadi walau bagaimanapun kita harapkan hotel-hotel sana dapat dibuka, dan kota pun mereka tidak boleh lagi memberikan jaminan kepada semua negara lagi. Beliau berkata demikian selepas menyampaikan bantuan kepada 21 keluarga mangsa banjir dan ribut di Dewan Datuk Ahmad Said di Ipoh. Datuk Idris berkata tabung haji TH bagaimanapun telah siap siaga bagi memastikan musim haji 1443 Hijrah berjalan lancar. Selain itu katanya pihak imigresen dari Arab Saudi juga telah tiba di Malaysia bagi melancarkan urusan penggunaan aplikasi Saudi Visa Bio. Datuk Idris berkata Malaysia antara negara yang terawal dipilih kerajaan Arab Saudi untuk melaksanakan projek perintis aplikasi itu dalam masa terdekat. Jelas beliau, aplikasi itu adalah penambahbaikan sistem imbasan pasport, imbasan muka dan cap jari biometrik sebelum jemaah haji dan umrah Malaysia berlepas ke Tanah Suci. Jemaah haji hanya perlu memuat turun aplikasi Saudi Visa Bio dalam telefon pintar masing-masing dan melakukan 4 langkah mudah, iaitu melengkapkan alamat email, imbasan pasport antarabangsa, imbasan muka dan imbasan 10 jari untuk muat naik informasi ke dalam sistem berkenaan. Kes murtad atau keluar daripada Islam yang disebabkan oleh masalah kewangan seharusnya tidak berlaku di negara ini. Timbalan Menteri di Jabatan Perdana Menteri Dato' Ahmad Marzuk Syahari berkata, ini kerana terdapat pelbagai jenis bantuan yang disediakan pihak berkuasa agama kepada golongan asnaf yang memerlukan, sama ada berbentuk wang atau harta benda. Bahagian besar daripada core business pihak berkuasa agama bukan sahaja mengumpul zakat dan juga bayaran-bayaran tertentu daripada masyarakat, tapi yang paling aktifnya ialah kita membelanjakan wang itu terutamanya kepada golongan mualaf dan juga golongan fakir miskin. Jadi tidak ada sebab kenapa mereka memilih untuk keluar daripada Islam itu kerana kesempitan kehidupan. Itu kerana faktor-faktor lain. Saya tak nafikan mungkin ada, tetapi kalau nak tuding jari kepada agensi agama yang tidak menjaga kebajikan mereka itu sangat tidak betul dan sangat tidak tepat. Beliau berkata demikian pada majlis sumbangan Ramadan dan Aidilfitri kepada mualaf wilayah persekutuan di Ibu Negara. Seramai 640 mualaf menerima sumbangan tersebut dengan jumlah keseluruhan RM162,000 bertujuan menyantuni golongan tersebut yang kurang berkemampuan. Sumbangan itu merupakan anjuran Jabatan Agama Islam Wilayah Persekutuan Jawi dengan kerjasama Majlis Agama Islam Wilayah Persekutuan MAWIB. 1,000 peniaga kecil dalam kalangan asnaf bakal menerima suntikan modal perniagaan Ramadan menerusi bantuan Majlis Agama Islam Wilayah Persekutuan MAWIB. Pengerusinya Tan Sri Dr. Muhammad Daud Bakar berkata, sebagai nilai tambah, penerima turut diberi latihan mengenai perniagaan termasuk disiplin kewangan. Katanya MAWIB akan membantu penerima dengan menyalurkan bantuan modal menerusi dana zakatnya bergantung kepada nilai bantuan masing-masing. Mereka boleh memohon geran berkenaan terus kepada MAWIB. Kita juga membuat pendekatan membantu di luar wilayah, seperti disebut tadi, sebanyak 30 juta di luar wilayah. Dan insyaAllah, seperti disebut oleh YB Dato' Seri Syahidan tadi, bahawa kita melihat potensi peniaga-peniaga baru di Kuala Lumpur yang ingin mendapat sedikit dana modal kerja, working capital. Kita akan nilai dan kita akan berikan sikit latihan, sikit pengetahuan basic, bukan setakat bagi, untuk kita membantu mereka memahami cash flow, disiplin kewangan dan sebagainya. Tan Sri Dr. Muhammad Daud ditemui selepas majlis penyampaian sumbangan bantuan baik pulih rumah mangsa bencana ribut dan kebakaran di wilayah persekutuan yang dihadiri menterinya Datuk Seri Syahidan Kassim. Pada majlis itu, 36 keluarga yang terjejas menerima bantuan masing-masing melibatkan peruntukan keseluruhan berjumlah RM200,000. Selepas ini, baju baharu untuk yang memerlukan. Alhamdulillah, bertemu kembali. 100 pelajar kurang berkemampuan disasar menerima biasiswa penuh pendidikan peringkat diploma menerusi program Intech Share Future pada tahun ini. Ketua Eksekutif Intech Education College, Profesor Dr. Ros Hayani Dato' Arsyad berkata, program biasiswa tersebut melibatkan kutipan dana bersama daripada pelbagai pihak yang bakal memanfaatkan golongan kurang bernasib baik, terutamanya anak yatim.
Shared Future ni, kita punya fokus ialah untuk memberi biasiswa melalui platform kutipan dana bersama. Bersama ni maknanya bersama dengan rakan strategik kita. Rakan strategik ni dia daripada kumpulan korporat, daripada kumpulan alumni Intech dan juga orang ramai. Dan yang uniknya, especially untuk kumpulan anak yatim, sebab mereka kan tak ada rumah parents dan sebagainya. Jadi maknanya kita di Intech ni jadi rumah dia yang selepas dia dah duduk rumah anak yatim tu. Saya 2 tahun tu duduk asrama. Duduk asrama. Tambahnya, menerusi program Intech Shared Future, penerima beasiswa berpeluang melanjutkan pengajian diploma dalam tempoh 2 tahun dengan jumlah tajaan sebanyak RM30,000 bagi setiap penerima. Ia termasuk kos yuran pengajian, laptop, penginapan dan makan minum. Beliau berkata demikian pada majlis pelancaran Intech Shared Future yang dirasmikan Naib Chancellor UiTM, Profesor Datuk Roziah Muhammad Janur. Bukan hanya fokus kepada pelajar-pelajar yang mendapat penajaan daripada JPA ataupun daripada peneraju dan sebagainya, tapi kita juga nak melihat dari segi contohnya daripada Baitul Mal, daripada yayasan-yayasan yang nak membantu nak, ataupun ada ruang untuk memberi saluran bantuan tu. Terdapat 5 program diploma yang ditawarkan, iaitu Pengurusan Awam dan Governance, Kewangan Islam, Perakaunan, Pengurusan Perniagaan dan Amalan Halal Saintifik. Bagi peringkat awal, 3 rakan strategik bekerjasama dalam inisiatif tersebut, salah satunya Yayasan Islam Darul Ihsan. Bagi yang ingin menyumbang dana beasiswa, boleh layari media sosial dan laman web rasmi Intech Education College atau hubungi nombor telefon yang tertera. Siti Hadijah Group SK serah 50 set naskah Al-Quran Braille kepada Pertubuhan Pembangunan Orang Buta PPOBM menerusi program Nur Al-Quran. Ketua Perkhidmatan Korporatnya Junaidah Muhammad Yusof berkata, mereka menyasarkan agihan 200 naskah Al-Quran Braille kepada golongan istimewa itu di seluruh negara. Mengambil kira inisiatif dan mengambil kira keberkatan bulan Ramadan yang akan datang ni, kita memang memang bercadang untuk target nak beri sebelum Ramadan. So alhamdulillah lah, maknanya dapat juga. Melalui program Nur Al-Quran, orang ramai juga berpeluang bersama-sama SK untuk mengumpul dana bagi mencetak lebih banyak Al-Quran Braille dan diserahkan kepada golongan tersebut. Orang ramai yang ingin bersama SK menyampaikan sumbangan Al-Quran Braille boleh membeli buku doa-doa harian secara dalam talian dan di butik SK. Sebahagian daripada pembelian itu akan disumbangkan kepada PPOBM untuk menampung kos percetakan Al-Quran Braille ini. Beliau berkata demikian selepas majlis perasmian program tersebut yang dirasmikan oleh Imam Besar Masjid Wilayah Persekutuan Muhyiddin Aziz. 70 murid orang asli Sekolah Kebangsaan Sungai Beruah Hulu Terengganu ceria menerima pakaian serta kasut sekolah sumbangan alumni SMKA Datuk Haji Abbas Al-Adha dan Ahli Parlimen Hulu Terengganu Datuk Rosul Wahid. Sebelum ini, ada di antara mereka sudah 2 tahun tanpa kelengkapan sekolah yang sempurna. Malah ada yang tidak berkasut dengan berkaki ayam ke sekolah kerana ibu bapa tidak berkemampuan. Guru Besar Sekolah Berkenaan Zaidi Egani berterima kasih kepada pihak Al-Adha yang begitu prihatin terhadap murid-muridnya. Katanya pakaian sekolah yang disumbangkan Pertubuhan Bukan Kerajaan NGO dan Jabatan Hal Ehwal Orang Asli Jakua pada 2 tahun lepas sudah lusuh kerana turut dipakai oleh muridnya untuk aktiviti harian. Saya kira dapat membantu mereka dan menceriakan mereka menghadapi persekolahan pada tahun ini. Saya bagi pihak sekolah mengucapkan ribuan terima kasihlah yang tidak terhingga kepada mereka kerana sudi menghulurkan bantuan dan berbentuk pakaian sekolah. Bagi murid, mereka amat gembira dapat mengikuti persekolahan dengan kelengkapan yang serba baru. Suka tak? Suka. Mulai sekolah pakai baju yang baru, tak mudah yang lama. Suka. Pakai yang baru ni. Di sekolah lagi? Di sekolah tak boleh pakai yang lama dah. Pakai dah? Lama? Pakai dah. Ada baru ni suka? Suka.
Sementara itu, Presiden Al-Adha Umar Abdul Aziz berkata RM7,600 diperuntukkan bagi membeli pakaian sekolah, kasut serta stoking. Sebenarnya saya mendapat berita daripada salah seorang tenaga pengajar di sini yang mengatakan bahawa kesemua murid-murid di sini masih belum mempunyai pakaian sekolah. Dan juga belum ada bantuan yang ada, jadi saya mengambil inisiatif bersama dengan Al-Adha, iaitu alumni SMK Dato' Haji Abah, menyediakan untuk membantu mereka. Dan Alhamdulillah, kita dapat menyempurnakannya pada hari ini. Dengan bantuan ini, pihaknya berharap ia dapat meringankan beban ibu bapa mereka yang kebanyakan bekerja dengan mengutip hasil hutan di kampung berkenaan. Prihatin dengan nasib yang menimpa pelarian Syria, Pertubuhan Peduli Insan Malaysia menyediakan 5 buah dapur menerusi kempen Infak Ramadan Syria 2022. Ia ditempatkan di 5 negara iaitu Syria, Palestin, Lebanon, Turki dan Malaysia. Selepas menempuh pelbagai cabaran ketika musim sejuk dan banjir, pelarian Syria masih memerlukan bantuan pihak luar bagi meneruskan kelangsungan hidup, lebih-lebih lagi dengan ketibaan bulan Ramadan. Peduli insan yang komited menyantuni pelarian Syria mengambil inisiatif mengagihkan set iftar dan sahur menerusi 5 dapur yang bakal memanfaatkan 50,000 pelarian. Dapur terbesar adalah di Syria, di mana ia mampu menyediakan 15,000 set hidangan setiap hari. Sementara itu, peduli insan juga akan mengagihkan pek makanan yang mengandungi makanan ruji rakyat Syria bagi menampung keperluan mereka sepanjang Ramadan. Sumbangan kempen Infak Ramadan boleh dibuat menerusi www.peduliinsan.org atau melalui akaun CIMB Islamic Bank Pertubuhan Peduli Insan Malaysia bernombor 800-993-3448. Puluhan ribu daripada keluarga-keluarga yang mungkin ada roti kering untuk dimakan, tetapi sebahagian besar daripada mereka mungkin tidak ada apa-apa yang akan dijamah ketika mana datangnya Ramadan. Melalui kempen Infak Ramadan Syria, kita cuba untuk santuni saudara-saudara kita dengan sedaya upaya. Bagaimana kita cuba untuk buka dapur Malaysia yang terbesar di Syria. Kita sasarkan setiap hari kita mampu untuk agihkan juadah yang tersedia kepada mereka sekitar 15,000 juadah. Yang mana setiap juadah mampu kita berikan, mampu untuk dimakan oleh satu keluarga dengan kadar yang kenyang, insyaAllah. Faizal Ruhaijat, mahasiswa dari Universiti Pendidikan Sultan Idris UPSI, dinobatkan juara rancangan reality MUHE Star Biz Challenge Taikun Muda musim pertama. Beliau membawa pulang RM50,000 dalam bentuk geran perniagaan beserta trofi. Manakala pemenang tempat kedua, Adlina Jamaluddin dari Universiti Putra Malaysia, membawa pulang RM20,000 geran perniagaan beserta trofi. Faizal terharu. Tiada kata-kata yang dapat Faizal ungkapkan sebab ini merupakan kejayaan ataupun permulaan yang terbaik untuk Faizal bagi tahun 2022 sebab setelah kita melalui fasa-fasa kesukaran, betullah kita bersusah-susah dulu, senang-senang kemudian, dan malam ini merupakan malam yang sangat dramatik untuk Faizal. Pada pentas akhir yang berlangsung di Dewan Keusahawanan UMK Kampus Kota Kota Baru, 4 peserta peringkat akhir diberi masa 3 minit untuk mempersembahkan laporan tugasan minggu akhir dengan tema memperkasakan jualan produk buatan Malaysia di hadapan 4 juri profesional. Hadiah kepada pemenang disampaikan Menteri Pengajian Tinggi Datuk Seri Dr. Noraini Ahmad. Turut hadir Naib Chancellor UMK Profesor Razli Cik Razak dan Ketua Pegawai Eksekutif Bank Islam Malaysia Berhad, Muhammad Muazzam Muhammad selaku wakil penaja utama. Program ini kita dapat membina keyakinan kepada pelajar supaya mereka bersedia menghadapi dunia luar yang penuh cabaran untuk menjadi usahawan. Jadi harapan kita adalah semoga usahawan-usahawan yang kita hasilkan dalam program melalui Taikun Muda ini, mereka akan kekal menjadi usahawan yang hebat di kemudian hari dan yang berjaya menaluki pasaran tempatan dan pasaran global. Kami Bank Islam berasa berbangga kerana dapat membantu program keusahawanan siswa ini. Mudah-mudahan Taikun Muda ini benar-benar akan melahirkan usahawan pada masa depan
dan kami di Bank Islam bersedia untuk bersama-sama mendidik mereka khususnya dari sudut pembiayaan supaya kelompok ini akan membesar perniagaannya dengan sokongan daripada perniagaan. Rancangan realiti MUHE Stabis Challenge Taikun Muda yang diterbitkan stesen TV Islamik nombor 1 negara TV Al-Hijrah mula disiarkan melalui saluran YouTube Universiti Malaysia Kelantan UMKTV bermula 19 hingga 22 Februari dengan 4 episod kapsul, manakala tayangan di saluran TV Al-Hijrah bermula 23 Februari lalu setiap Rabu jam 9.30 malam. Ia bertujuan untuk melahirkan usahawan atau taikun muda yang mempunyai karakter, personaliti dan semangat jitu dalam bidang keusahawanan. Berehat seketika selepas ini, kerinduan solat tarawih di Hagia Sophia terubat. Laporan luar negara, Masjid Besar Hagia Sophia Turki di Istanbul akan mengadakan solat tarawih yang pertama dalam tempoh 88 tahun. Beberapa acara untuk Ramadan juga akan diadakan di masjid bersejarah itu. Memetik laporan agensi Anadolu, pihak berkuasa Turki memutuskan untuk membuka semula masjid itu pada Ramadan berikutan kebanyakan penduduk sudah pun divaksin dan jumlah kes baharu dan kematian semakin turun. Masjid itu sebelum ini tidak digunakan kerana sekatan COVID-19 di Turki untuk mengelak risiko jangkitan. Hagia Sophia kembali sebagai masjid pada 24 Julai 2020 setelah diubah suai menjadi muzium pada 1934. Kali terakhir ia ditukar kepada masjid pada 1453 selepas penaklukan Istanbul dan kekal sebagai masjid selama hampir 500 tahun. Bangunan itu juga pernah berfungsi sebagai gereja selama 916 tahun. Hagia Sophia juga merupakan antara tarikan pelancongan utama Turki dan terus dibuka untuk pelawat dari dalam dan luar negara. Kekejaman rejim apartheid Zionis tidak berpenghujung. Hari ini, dua pemuda Palestin maut ditembak dalam serbuan di sebuah kem pelarian di Jenin. Menurut Kementerian Kesihatan Palestin, dua mangsa yang terbunuh dikenal pasti sebagai Sanad Abu Atiyah, 17 tahun dan Yazi Asadi, 23 tahun. Beberapa lagi mangsa turut mengalami kecederaan kritikal akibat ditembak. Terdahulu berlaku ketegangan melibatkan ratusan rakyat Palestin dan tentera Zionis di Jenin Tebing Barat. Ia selepas tentera Zionis menyerbu kem pelarian di kawasan itu. Bunyi tembakan menggemparkan seluruh bandar itu. Serangan ini berlaku pada Hari Tanah Palestin yang disambut rakyat Palestin setiap 30 Mac. Seorang jutawan Emiriah Arab Bersatu UAE membangunkan sebuah kenderaan pacuan empat roda Hummer H1 terbesar di dunia. Kenderaan dua tingkat tersebut setinggi 6.5 meter mempunyai tangga, sebuah tandas dan ruang tamu pada bahagian dalamnya. Pacuan empat roda milik Sheikh Hamad Hamdan Al Nahyan itu berukuran 14 meter panjang, 6 meter lebar dan setinggi 6.5 meter. Saiznya adalah 3 kali ganda lebih besar daripada Hummer H1 dari segi skala dan 27 kali berdasarkan volum. Hummer H1 X3 itu dibina pada rangka kenderaan kargo amfibia berkulit keluli LAK LX Tentera Amerika Syarikat dan menggunakan 4 enjin diesel. Ia akan ditempatkan di Museum Sejarah Sharjah Off-Road. Sheikh Hamad yang merupakan ahli keluarga diraja UAE kini memegang Guinness World Records bagi koleksi terbesar kenderaan pacuan empat roda iaitu sebanyak 718 jenis model. Kerja-kerja mencari dan menyelamat di lokasi nahas pesawat China Eastern Airlines yang terhempas kini selesai. Laporan awal mengenai insiden itu dijangka akan diperoleh dalam tempoh 30 hari. Menurut laporan South China Morning Post, selain analisa dua kotak hitam yang dijumpai, lebih 40,000 serpian pesawat juga digunakan untuk membantu siasatan. Ketua Keselamatan Pentadbiran Penerbangan China Zhu Tao berkata, pihak berkuasa telah membuat analisa awal di lokasi kemalangan. Ia termasuk meramalkan kemungkinan trajektori, kedudukan dan impak hentaman pesawat ketika mencecah permukaan dan bacaan data dari sistem radar kawalan trafik udara.
Laporan akhir dijangka akan disiapkan dan didedahkan kepada orang awam sebaik sahaja siasatan selesai dijalankan. 21 Mac lalu, pesawat yang membawa 132 penumpang dan anak kapal itu terhempas di pergunungan di selatan China. Kesemua mangsa disahkan terkorban. Menjadi hasrat kerajaan agar setiap negeri mempunyai taman awam berkonsepkan taman persekutuan dan dapat meningkatkan akses rakyat kepada kawasan landscape yang sekaligus meningkatkan kawasan hijau di kawasan perbandaran yang menjadi faktor utama penyumbang low carbon, urban environmental comfort yang memberi impak kepada peningkatan kualiti persekitaran dan kehidupan keluarga Malaysia. Dengan itu, sekian berita Al-Hijrah. Ikuti berita Al-Hijrah di Facebook, Instagram, Twitter, YouTube dan TikTok. Serta layari alhijrahnews.com untuk lagi berita-berita pilihan, eksklusif dan menarik. Saya Nazira Syaringat. Assalamualaikum dan selamat malam.